Hei, botak. Siapa tuh? Awak ready kah? Ya. Ada kota Mancis? Tara. Tara. Budak saya sudah jatuh cinta dengan anak awak. Kalau awak cakap okey, saya bawa cara hormat. Kalau awak cakap tidak, saya bawa dia lari. Wei, apa dia cakap? Miru kutru kawal ini cetunar anaya. Dokana kurka! Bullet. Kenapa? Sudah takut ke? Gun semua serupa ban bagi saya. Saya gigi di mulut, proses di perut dan keluar ikut usus. Oh, bermana gun tak boleh lah ya. Dia bawa kapak tu. Weh, lari weh, lari weh. Sudah jadi kes bunuh lah. Bos, I ingat you dummy piece. Tapi tengok cara you lawan. Wow, terbang. Oh. Ada apa-apa yang nak cakap? Mari cakap cara berdepan. Enak, bos? Dia orang pacak kapak serupa medal dekat dada bos. Good question. Sudah tentu Raudi Arumugam ada alasan mau beri. Tak payah bagi apa-apa alasan lah. Tadi dia orang datang nak serang kan, kenapa tak lari? Seorang gangster yang tulen tidak akan lari walaupun kena tikam. Raudi. Habis kenapa nangis? Itu lain department kesakitan. Boleh tak you bawa saya pelan-pelan? Oh ya, yeah, sekejap. Wait, back berat. Sekejap, saya gantung. Bos, permulaan pun dah tak best. Bo, macam mana bos nak tolong saya? Oh, itu jangan takutlah. Nanti luka ini sembuh nanti bolehlah. Saya ada plan lain pula. Sekarang boleh tak you bawa saya pergi hospital? Kena tambah 5 liter darah lah. Ha, Encik, hospital dekat mana Encik? Hey, Murgan, mana? Eh, bos, macam mana bos tahu kami? Eh, saya boleh nampak lah. Mana kami menyamar lah, bos. Menyamar apa? Ini paru plastik. Weh, paru plastik pun boleh jadi menyamar kah? Weh, jangan mencemar kerja menyamar lah. Bos, apa khabar, bos? Tanya saya pula kapak pacar dekat dada. Tak apa, bos. Mari, bos. Saya bawa pergi ke hospital. Hospital mana arah? Ini arah. Ini arah. Ini arah. Weh,